Assalamualaikum and welcome back to Haikal dari channel. So jangan lupa like, share dan subscribe aku channel untuk the next content. So hari ni aku nak share dengan korang kenapa aku tak suggest dengan korang untuk makan dan minum dekat depan laptop. Jom. Alright guys, so aku nak cerita dengan korang kenapa aku cakap dengan korang jangan makan minum depan komputer ataupun laptop, disebabkan kadang-kadang kita tak perasan ada air yang jatuh ke atas keyboard kita tu. Actually air ni adalah meresap tau. Jadi apa yang berlaku bila kita makan dan minum ataupun tertumpah makanan atau minuman tu, jadi apa yang berlaku, air tu akan meresap ke dalam dan terus pergi ke motherboard. So bila dah terkena motherboard, banyak gila akan berlaku isu. Contoh isu failure. Okay, akan banyak gila ada isu failure, di mana one of the issue failure ni kau punya motherboard akan synchronize dengan semua chip yang ada dekat dalam komputer korang tu. Yang keduanya akan menyebabkan korang burst ataupun terbakar. Itu selalunya common akan berlaku. Jadi aku dapat satu lagi laptop, di mana laptop ni aku dah buka, aku tengok, aku cakap wish, wow, sebab yang jatuh tu bukan air biasa guys, air gula. So nak tengok tak? Jom. Okay guys, so kau tengok kat sini So air tu inilah dia cerita dia. So air tu jatuh dekat sini guys. Kalau kau nampak yang berkilat-kilat tu, macam ni kan, macam ni. Ni semuanya terbakar guys. Ini semuanya air-air gula yang jatuh ni guys. Yang ni, So tengok kat sini, ni pun nampak air gula. Ni pun air gula guys. So dia jatuh dekat seluruh kawasan ni guys. Okay guys, ni pun ada lagi guys. Okay, so actually sebenarnya belakang ni pun ada lagi air gula. Tu yang berkilat tu semua air gula guys. Alright guys, so kat sini pun ada guys. Nampak tu, ayak berluasa. So apa yang efek dekat sini? Okay, ni IO pun kena in and out, chip in out chip kau punya input output tu. Ni guys, dia efek terus dekat display guys. Kau tengok guys. Ni guys, terbakar guys. So apa yang terjadi dalam situasi macam ni adalah korang rasa akan boleh warranty ke benda ni? Jawapannya kebanyakannya tak. Selalunya bila kau rasa macam pergi ke kedai komputer dan tanya ada warranty, water damage tak include dalam dia punya warranty. So korang terpaksa keluarkan data dia, jadikan data ni sebagai scrap, jual balik part-parts dia, and then korang ambil hard disk data korang tu untuk masuk ke dalam laptop yang lain ataupun buat dijadikan sebagai external hard disk. Itu yang berlaku kalau laptop tu baru. Kalau laptop second, tak apalah, keluarlah kan hard disk, cari laptop lain. Kalau parts tu nak jual lah. Ini yang berlaku. So apa yang berlaku dekat laptop ni, aku pun tak boleh nak suggest apa-apa. So aku harap owner ni bersabar. Kenapa? Sebab yelah, kita pun tak pasti. Kadang-kadang laptop tu anak yang pakai, anak yang main, dan sekalipun sekarang musim PDPR, jadi berlakunya isu-isu macam ni. Aku macam tak boleh salahkan siapa lah. So memang dah terbukti kalau kesan air tu bila terkena dekat motherboard, akan berlakunya burst ataupun spark dekat dalam motherboard ni. Jadi motherboard ni akan failure. Aku dah tukar. Mula first aku step memang aku cari RAM dulu lah. So second aku cari kenapa, aku cari second aku check kenapa dia masih lagi failure walaupun RAM dah fix. Rupa-rupanya dia punya bila dah burst, dia akan effect semua termasuk RAM. So bila RAM dah detect, dan actually RAM tu terkeluar daripada casing. Aku tak tahu macam mana boleh terjadi. Tapi apa yang berlaku kat sini, laptop ni dia tendang every hardware yang ada, termasuklah soket dekat dalam yang aku tunjuk tadi tu. So guys, itu saja aku nak share dengan korang untuk hari ni pasal laptop ni. Okay. So itu saja. Jangan lupa like, share, subscribe aku channel untuk next content. Nama saya Haikal. Assalamualaikum and bye.